Hai semua, saya Ad Idrus. Alright, salam PKP hari ke-21 dan juga salam luar biasa daripada saya. Alright, so saya nak tanya anda, dalam banyak-banyak brand dekat Malaysia ni, kan? Kan? Ha. So, ada tak brand yang bila dia nak launching je kereta dia, dia panggil bomber untuk test kekuatan kereta dia? Ada tak? Ha, so far hanya Proton saja yang buat macam ni. Sebab bukan sahaja kita pergi hantar kereta kepada ASEAN NCAP ya, untuk test kekuatan keselamatan kereta untuk dapatkan 5 star ke berapa star kan. Tapi kita juga panggil abang-abang bomba untuk test uji kaji kita punya kekuatan bodi kereta kita. So kenapa kita panggil mereka adalah bertujuan untuk sekiranya kereta kita ni supaya bomba-bomba kenal kereta-kereta kita yang mempunyai hot press forming. Kereta yang you tak payah bawa alat untuk pergi selamatkan customer kita di dalam kereta. Alright, so bila bomba kenal Iris, Persona, Breve, Suprema, kereta-kereta yang ada hot press forming dan termasuklah kereta yang lebih advance lagi iaitu X70 yang kekuatannya lebih kuat daripada hot press forming. So kereta-kereta ni sekiranya berlaku kemalangan di jalan raya, abang-abang bomba ni tak payah bawa alat-alat ni semua untuk pergi potong. Kenapa? Kenapa? Sebab apabila berlakunya kemalangan, kereta ni tadi structure dia, frame dia, A pillar, B pillar dia memang sangat kuat. So bila sangat kuat, kalau dia terguling-guling, terguling-guling pun kereta ni, terbalik-terbalik pun kereta ni, dia terus jadi auto unlock dan frame pintu tak kemik. So bila pintu tak kemik, bomba tadi boleh datang tanpa alat, terus buka je pintu dan selamatkan mangsa di dalam kereta. Ha, so itulah hebatnya, bagusnya kereta yang ada hot press forming. So perlunya bomba-bomba kenal kereta-kereta kita. Alright, so saya nak sharekan video kepada anda yang bukti menunjukkan apabila kita nak launch, kita panggil abang-abang bomba ni untuk test semua produk kita yang ada hot press forming dengan alat-alat yang mereka ada, mereka gunakan. Alright, so saksikan video ni. Alright. Bagi kami, nyawa anda sangat berharga. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian dah tak berguna dah. Alright? So Proton, satu-satunya brand yang mementingkan keselamatan pelanggan-pelanggannya. So pilihan di tangan anda, pilihlah Proton, carilah saya. Adik-adik, adik-adik.